الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد فيا أيها المسلمون ويا أيتها المسلمات اتقوا الله فقر فاز المتقون كم مسلمين مؤمنين مؤمنات برا جماعة المؤمنون يستدوا يعني كسيه لجري سيني كنا الله سبحانه وتعالى الحمد لله kita bersyukur kepada Allah pada malam ini dapat kita bertemu di dalam kuliah maghrib kita mudah-mudahan pertemuan kita diberkati dan dirahmati oleh Allah SWT Kita menggunakan kitab Nasihat Agama Wasiat Iman Karangan Abdullah Habib Abdullah Al-Haddad Rahimahullahu ta'ala anhu Dan kita sampai kepada bab bencana lidah Yang lain-lain Seperti Ustaz sebut itu ni Mengadu domba Menghasut jadi habislah doa tu Hari ini kita masuk pula Bab memelihara perut Saya dah sebut dalam kita punya anggota yang tujuh tu Salah satunya ialah anggota zahir yang tujuh Perut termasuk anggota yang zahir Walaupun dia Dia tak nampak apa yang masuk dalam perut kita tu Tetapi dia dikira zahir lagi Dikira sebagai anggota yang zahir yang kita kena jaga supaya jangan dimasuki dengan yang syubhat dan jangan dimasuki dengan yang haram. Kerana tiap-tiap yang tumbuh daripada yang haram, maka neraka lah yang paling layak untuknya. Sebab itu kita nak baca tajuk ini pada pertemuan kita hari ini insyaAllah hifzul batni menjaga ataupun memelihara perut wa amal batnu fa hifzuhu wa dabtuhu min ahammil muhlikati min ahammil muhimmati menjaga perut itu adalah merupakan sepenting-penting perkara wa zalika bikaffihi anil harami wasyubhati menjaganya memeliharanya daripada yang syubhat daripada yang haram summa an fuduli kemudian daripada mengikut menjaga perut daripada mengikut hawa nafsunya dan juga menjaganya jangan sampai terlampau sengkak dengan yang halal kita makan sengkak dengan halal pun dia suruh jaga juga jangan sampai sengkak ya dengan yang halal pun apatah lagi kalau dengan yang haram lagi tak boleh ya. kalau sengkak dengan yang haram yang halal pun dah tidak di tidak digalakkan ha fa ammal haramu was syubhatu faqad taqaddam al kalam alayhima fi babil wara' fi babil wara'i dia kata adapun bab syubhat bab haram kita telah bicarakan di dalam bab wara' hak kita baca sebelum ni kita dah baca persoalan berkaitan dengan haram dan syubhat itu di dalam tajuk wara' satu tajuk yang telah kita bincang bab warak nah okey uh, jadi dia tak mau nak ulang dahlah lah, huraian berkaitan syubhat huraian berkaitan dengan haram itu maka dia terus dia kata fa amma tawassum bisyahawati wal iksaru min asy-syab'i fadzalika makruhun kita ikutlah nafsu kita dalam bab makan minum dan memperbanyakkan kenyang dalam hidup kita itu dia kira makruh dia kira sebagai mak makruh dia kata faqad fazalika ayatin afatin kasiratin wa mudarratin adidatin kerana padanya yakni pada terlampau kenyang itu pada sengkak dan sa'ah itu Akan membawa kepada mudarat yang banyak Akan membawa kepada mudarat yang banyak Dia kata Yang antaranya mudarat itu ialah Qaswatul qalbi Hati menjadi keras Terlalu kenyang sangat Banyak sengkak sangat Dia jadi hati jadi keras Wa kaslul a'dai ta'ah dan malas anggota untuk buat taat. Ha, jadi berat anggota kita untuk nak buat to taat. Ha, itu dia buat kenyang. Dia jadi macam nak sawa. Dia malas nak gerak. Malas nak bergerak untuk melakukan taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dia berat nah, nah. Ha, jadi balok lihat saja nak gerak nah. Jadi itu antara sebab terlampau sengkak terlampau kenyang. Wa qillatu nashatiha lil ibadah, kurang cergas di dalam melakukan ibadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ha tu kesan-kesan mudarat bila terlampau kenyang. Dan ditambah lagi rupa yang dia bawa pi juga kepada faham dan ilmu, kurang faham dia jadi ditumpui ya, akai pun. Dah terlampau kenyang sangat boleh jadi terlampau kenyang hilang dia kata kurang faham kepada ilmu dan kurang faham terhadap hikmah dan sambung lagi oi oh, banyaknya kesan daripada kita makan sengkak kenyang nah waqillatur rahmati wa syafaqati ala dha'fati muslimin wa ahli al-hajat minhum kurang kasih kau orang kesian Kepada orang-orang Islam yang lemah Dan yang berhajat ha, dia tentang Bila dia kenyang sangat Dia kesengkok ni Dia tak peduli lah Apa nak jadi kat orang lain Orang lain susah orang lain Dalam keadaan berhajat Dalam keadaan lemah Dalam keadaan kebuluran Dalam keadaan kelaparan Dia tak peduli Dia kira diri dia Nah ha? wa yakhsha min zalika dan dia kata takut dibimbangi juga dengan demikian itu ittisa fi akli syahwati wa kasratil syab'i terlampau kenyang dan juga memperbanyakkan makan itu menyebabkan al wuqu fi iqtihami asyubhati bal al muharramati bahkan dia kata bila kita duk biak diri kita dalam kenyang duk ikut diri mengikut hawa nafsu kita untuk uh, sengka itu dia kata bimbang takut terjerumus di dalam perkara yang haram terjerumus dalam perkara yang syubhat pasal kerana kesukaan kecintaan suka makan, suka minum, suka makan-makan ni dia kata takut lama-lama kita duk ikut hawa nafsu kita tu menyebabkan ianya boleh jatuh dalam perkara haram boleh kita terbawa dalam perkara-perkara yang syubhat. Ha, saya kena suka ni dia tak kira dah syubhat ke haram ke dia tak belakang saat dulu. Jadi dia kata dapat memenuhi kehendak nafsu dia dulu. Ha, jadi yang tu yang penting. Ha, maka yang tu dia kata sikap yang macam tu dibimbangi seorang yang berkelakuan demikian akan terjerumus di dalam perkara yang syubhat terjerumus dalam perkara yang yang haram. Kadang-kadang kita tak berapa warak sangat buat makan ni. Sebab kerana suka enjoy makan Suka makan-makan Maka kadang-kadang Soal yang berkata sangkut dengan syubahat Yang haram tu dia tak berapa ambil Endah sangat Tak berapa nak alert sangat nah? ha, Tak cakna sangat Pasal apa tak cakna? Oh dia jenis suka Dia suka makan ni Dia tak berapa nak heran sangat nah, Kalau duk bahas teruk-teruk Duk tanya tu, tu saya tak boleh makan Ha, baik saya duk tanya orang dia tak makan dulu ha? maka tuan-tuan yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian itu yang kita kadang tengok lah ramai orang kita tak dah nak tanya halai kesahihan halai pakat masuk dalam kedai sebab seronok makan dengan orang kempen sedap orang review sedap pakat topa api tak kira apa dah dia tak tanya halai haram dah dia tak pergi tanya lah kaunter tu hampa ni dapat sidi halai dari ni orang pakat masuk ramai dia kata kami dalam proses Ha, dalam bos saya tunggu sat tunggu bagi dapat dulu. Ha dan saya kami tak mau pergi. Ha, ha baik tuan-tuan dan -tuan, puan-puan patut kita ni. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam satu hadis ada ha, dia bagi tahu kita uh, tujuh bahaya mudarat daripada kenyang dan sengkau tu. Ha terlampau kenyang tu panggil sengkau maka ada hadis pula lepas pada dia bagi tujuh ke Ita tu mudarat dia tu hati-hatinya keras hatinya, malah ibadatnya kurang tenaga untuk buat ibadat kurang cergas, tak kata tadi lemah fahaman dalam ilmu pengetahuan kurang hikmah, yakni kurang kebijaksanaan, kurang rahmat dan kesian kepada orang lain yang susah yang ketujuh, sayang untuk mengeluarkan bantuan kepada orang yang perlu dan berhajat dia sayang, nak bagi ke orang dia kira ha? nak makan kat dia Nah, Ha, dia jadi nak sedekah nak bagi ke orang dia sayang Nah, Ha, ha tu dia tujuh kemudian hadis pula ma mala abna ab ma mala abna adam wi'aun syarran min <todian> batnihi hasab bani adam luqaimatin yaqumna sulbihi fa in kana la mahala fasulusu li ta'amihi fasulusu li sharabihi wa sulusu li nafsihi ha nabi bagi kita pedoman nabi kata dalam hadis ni tidaklah memenuhi bekas bagi anak adam itu yang lebih buruk melainkan perut ha, bekas yang paling buruk yang paling buruk jika dipenuhkan ialah bekas tu namanya Teng kita tu. Teng kita tu nama perut. Nah. Ha? ha, maka tuan-tuan, perut tu yang untuk simpan makanan teng Lepas tu baru dia pergi ke usus. Usus kecil, usus besar, usus besar, usus kecil. Lepas tu dia keluar. Ha, jadi ditakungkan di mak nabi kata takung tempat takung yang paling buruk kalau diisi penuh ialah perut pasal apa Nabi beritahu rasional dia sebab dia kata cukuplah bagi anak Adam itu beberapa suap untuk membetulkan tulang belakang untuk nak bagi ada tenaga betul tulang belakang kita untuk buat ibadat dia Nabi sebut kata beberapa luqaimat. Luqaymat ni makna suat Beberapa suat Yang kita boleh makan Untuk meluruskan tulang sulbi kita Ha? Nah? Tetapi yang fungsi pertama ni Tak boleh ya Rasulullah kami Tak enjoy lah bahasa macam tak apa Tak boleh lah nak makan dua tiga suap Nak kena makan dua tiga pinggan Ha? Nah? Maka Rasulullah dia tahu dia dia kata tak apa kalau gitu option nombor dua Nabi kata pasal satu per tiga Perut kita tu Kalau beli isi berapa tak tahulah perut kita ni Ikut orang juga pasal ada yang boleh pergi sampai uh, Boleh masuk tu 4.5 liter tu. no? Tank dia tu Dia boleh isi Sepoyuk nasi boleh masuk tu no? Tekat-tekat masak secupak tu boleh habis tu. No? saya Ustaz bisa tengok orang dia makan, dia tak gemuk mana pun. Dia makan nasi daging, dia pendang tu. Setalam seorang dia. Orang setalam empat orang kan. Dia setalam dia seorang. Orang tak apa nak betul lah, dia sedap. Tengok perut dia naik ke ni ni. Kembung naik. <laughs> Lepas dia makan. No? Ha, jadi nampak naik besar kembung. Penuh perut dia jadi, jadi orang badan kecil dia tak nampak lah kita tak nampak lah dia bila dia makan penuh tu memang nampak naik perut tu ha? dia boleh makan ha, tu yang kata boleh pergi penuh lepas tu Nabi kata yang ketua pilihan kalau kamu tak boleh lah mahal lah nak lagi nak perlu tak boleh cukup dengan 2-3 suap Nabi kata ok buat macam ni sepertiga untuk makan sepertiga untuk minum sepertiga untuk nafas Sepertiga untuk minum Sepertiga makan Sepertiga minum Sepertiga nafas Maknanya boleh isi ayat dengan makanan Dua per tiga Yang sepertiga kosongkan untuk Nafas Jangan isi terik sangat Jangan isi penuh sangat Terik ni Sa'ah sangat Sampai sengkak sangat Jangan Takat Dua per tiga sahaja Nabi bagi Option Tak ada dah yang lebih daripada tu Haa ni pedoman daripada Nabi Sallallahu alaihi Wassalam. Jadi dia suruh kita bagi tiga perut kita tu sepertiga minuman, sepertiga makanan, sepertiga minuman dan sepertiga lagi nak nafas angin untuk masuk keluar masuk angin. Jadi tuan-tuan dan -tuan, puan-puan sekalian kalau kita tengok hadis Nabi sebut makanan lepas tu sepertiga lagi mie, minuman. Jadi dia suruh kita makan dulu Lepas minum Wa qala alaihi salatu wassalam Dan sabda Nabi lagi Atwalun nasi syab'an fi dunya, Atwaluhum ju'an fil akhirah Siapa yang di dunianya Duduk dalam kenyang sentiasa Maka dia di akhirat esok akan lapak sentiasa Haa tuan-tuan Ha, nabi kata siapa yang di dunia ni panjang kenyang dia di akhirat esok dia lapar panjang ha, jadi lah orang yang rajin puasa dia bagi lapar dalam sehari seminggu dua kali lapar ha, itu orang yang akan kenyang di sana Tapi kita ni kadang-kadang kenyang sangat di dunia tak ada langsung lapar takut nanti nabi kata di akhirat esok kamu akanlah lapar di sana itu kadang, kadang kita puasa tu Sebab kerana nak Supaya Allah Ta'ala kenyangkan kita di Sana biar kita berlapar di dunia Biar kita berkenyang-kenyang di Akhirat ha, nah, Itulah yang orang duk rajin kuat puasa tu Banyak hikmah dia antaranya Demi untuk nak kenyangkan diri kita di akhir Akhirat Selain daripada apa Pahala dan sebagainya Kita juga kena ingat Allah akan kenyangkan kita di akhirat nanti bila kita di dunia berlapar banyak dalam hidup kita ini. Sebab itu tasawuf ni dia ada dia ada, dia daripada tiga perkara. Siapa yang nak jadi ahli tasawuf? Kurang makan, kurang cakap, kurang tidur. Tiga tu jadi ahli tasawuf. <laughs> ha, kalau dia rajin puasa, dia rajin tak bercakap tapi la ni tak bercakap jari pula tak bercakap lah. mulut tak bercakap dah lang kita ni jari pula rajin dan ramah telajak jari kita tu pantang apa sikit lepas sikit nak kita nak taip nak kutuk rajin duk picik eh, keyboard warrior tu jadi duk picik keyboard tu rajin pula dah duk picik datang apa nama handset kita tu taip tanah taip sini hamba rajin sungguh jari hang <laughs> cari pasai dengan jari. Ha yang tu pun kena kurang kalau nak jadi ahli tasawuf. Bukan kata kurang makan, kurang cakap, kurang tulis juga hak bukan-bukan. Ha kena tambah lah ni. Kurang tulis yang bukan-bukan. Lepas tu pada yang ketiga, kurang tidur banyak tahajud. Banyak baca Quran di waktu malam. Bangkit awal untuk tahajud dan terus sembahyang subuh Jamaah... Jadi Tuan-tuan dan puan-puan sekalian Itu disebutkan dalam hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Kemudian kita ambil satu kata-kata hikmah Daripada Sayyidina Ali Karamullah Wajah Mereka ni tuan-tuan Sahabat-sahabat Nabi Rasulullah sendiri Mereka Sado-sado belakang badan Mereka memang badan yang kuat untuk nak masuk perang boleh lah artinya sasa sasa no? Sayyidina Ali pun di antara yang kemah badan dia yang sado yang sasa lah no? sebab itu dia kata dia pesan man kana hammuhu ma yadkhulu batnihi kana kanat qimatu ma yakhruju minha siapa yang keinannya semata-mata untuk mengisi perutnya saja maka harganya adalah sama dengan yang keluar dari perutnya nilai orang tu sama macam hak keluar daripada perutnya saja kalau pikir yang tu hidup dia nak fikir apa nak makan saja kalau dia hanya nak fikir yang tu saja ke ketumpuan dia ha kesungguhan dia segala impian dan tumpuan dia hak tu saja maka nilai dia tak lebih daripada apa yang keluar daripada perutnya itu sahaja ha ni kata-kata daripada Sayyidina Ali karramallahu wajah jadi habis tajuk tu kita sambung nanti di bulan depan tajuk lain pula iaitu bab menjaga kemaluan pula insya-Allah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات تواصوا بالحق وتواصوا بالصبر The Lord.